Sanjeev kan Kartik striker. Come on Kartik, wake up, wake up. Ini ini ini. Dah buat live kan? Ada ada ada. Bagi ni garuk. Mana dia, mana dia? Sayang aku untuk keeper kalau tak boleh full team. Ya tu. Lagi 2-3 minggu lah kita buat. Ya okey lah, cross tak kena ni. Tak masuk. Tadi dah lambat cross dia keluar. Dah tak sebab dia baru first cross kan. Dia tak tahu lagi. Ya. Saya takut kena, saya dah keluar dah dengan apa. Siap bot tu. Takut nak keluar lebih tapi itulah. First cross macam yang cakap kan, dia boleh take the risk lah. Takpelah nak buat macam mana kan, benda dah jadi. Apa, benda dah jadi lah. Hahaha. Dia dah kalah lah. Next time. Apa, okay. Dia faham mesti kan. Second game kita bagi Forest main sikit rest lah. Okay. So after game masuk balik. Kita main full team balik. After tick. First game kita lawan apa? Jang. Kita aku target main Nero. Main Nero pula. Atra defensif tu sembah semua dah? Dah setting kan? Apa Zip? Atra defensif tu, dah setting kan? Haa dah. Agam. Dua formation je. 4-2-3-1 dan 4-2-3-2. Okay. Okay. Jang United PM Zip. Ya apa? Cakap sabar jap eh. Ada seorang tengah cuci berak anak. Cakap lambat sikit. Cakap sikit. We feel kita bubol eh jadi. Fun. Okay eh, left wing eh. Okay. Baik. Dapat peluang shoot je terus. Jangan tarik-tarik lagi. Agak tu. Member ni kaki nak finish shot ke? Rembat straight lah ni pun semua. Min tu lah, dia agak-agak. Sian tu. Lepas ni kena buang agak-agak tau. Agak-agak tu kena buang tu. Apa difficult lah kalau ramai orang. Kalau ramai press. Tak apa, aku ada je belakang kau. Tak ada belakang kau, depan kau. Alamak. Botol ke tak? Itu lain tu.
Oh, jaga-jaga depan dengan Nek Ibu. Babi lah, Bin. Aku tak tahu. Aku tak tahu. Jaga-jaga. Bahaya tu. Bahaya. Babi, Bin. Kau Bubin tak nak gambar pun gabungan connect sial babi Bubin. Ah, kau tengok, kau tengok tak ini. Aku tengok kan eh saya baca kau ni. Bodoh. Babi ah, nak main ni pula. Yalah. No upgrade, no upgrade. Katik, when you kick off better than you kick off. Please ah. Kalau dia yang kick off macam mana? Memang dia yang kick off tu suruh dia sabar jap. Bukan, bukan. Maksud aku team team opponent. Patut buku juga lah kat kawan. Kapten dia Hisham jadi tak, dia tak gerak. Aku Hisham. Semua ready ya, ready. Ready, ready, ready. Oh, dah tak eh. Come on guys. Go trail break, go trail break. Bagi bawah mata. Kalau losing tak apa. Losing skin. Ah, losing skin. Be no need celebrate. Katik lah. Ah, katik. You will listen. You will listen lah. Just celebrate. He will immediately press. He will immediately press button lah. Siaw. Tak dia tu yang pakai WP lah. Tak, bila orang running kan, dah tahu kan, cycle tengah running. Kau kena follow je dia. Macam saya aku buat selalu tu. Haa, CB lah ni, CB lah. Okay, okay, okay. Okay, pass captain. Azif. Ya. Yeah. Pass it. Kau ready dah ke? Dah. Kita nak masuk game ni. Let's go. Let's go guys. Moving, moving. Jangan panik, jangan nervous, cepat. Cepat. Jangan bisa. Let's go guys, let's go. Can do it. Bila jana di dada, come on. Ayo, ayo. 3 point. Ayo, ayo. Let's go, let's go. Yes, it's a tap. Our first league game. Let's go. Ada peluang shooting ke? Jangan tunggu-tunggu. Ha, dengar tu Fad. Got chance shoot. Got teammate open, Fad. Bentar, jangan tunggu buat kerja. Baiklah, Bin. Come on, come on, come on. Woi. Hey, relax. Tak. Dah tekan-tekan ni. Time sekarang tak boleh buat ke? Yang boleh, yang boleh. Takut dia DC nanti. Kamu weh, kamu weh. Dia orang boleh back. Dia boleh back. Cik, kau sedang kau. Ambil korang lah. Boleh dapat. Good, Kuma. Aku ada kosong. Nice one. Eh, jangan jangan lari. Dorang.
dekat je minta. Oh, dia orang tak push you. Main bin. Aku ada bin. Mike Fan. Belakang ada Fan. Fan. Ha. Ada lagi. Kena. Kiri mana tadi? Apa dah? Cun. Back position je. Biar tunggu. Katik, left side. Tak boleh. Eh, divest. Ke bawah. Jangan pergi kat aku. Lain go. Aku belakang, aku masuk. Eh, jangan. Dah ramai pergi. Seorang pergi. Kau belakang kanan. Seorang pergi. Aku ambil. Oh, yo. Okay, wait first.
Simple, simple, ujung, ujung. Okay, cun, cun. Kita tak nak cun. Di back. Tenggit. Okay, okay, still on, still on. Tak ada. Fun, baik Fun. Aduh. Dia orang penuh baik. Apa kan bila kita dah attack kita kena ready dulu, kena dalam tolu. Kita banyak kena counter ni. Kamu kan boleh menang kan? Okey, come on. Naim, kau dah buat live kan Naim? Aduh. Ada. Janganlah. Azim nanti habis game remind saya ambil gambar result ah. Okey. Tu mana ni? Jangan link terus tau. Bila habis game tau. Selalu. Kau nak jadi team of the week je boleh tu. Saya gol. Tak ada orang lagi. Tengah. Cepat, mak. Belakang. Ni seorang. Dia nak try. Tipu. Alright. Jangan lari dia. Alright. Boleh. Ah. Okey. Oh my god. Kumar dia. Eh, jangan tak ni. Pergi tempat main. Korang je pergi. Tak payah ramai. Ambil orang. Main ni. Kalau buat orang ramai. Ni tu. Dapat dia. Keeper up sikit. Lain. Okay, come on. Cap bila kalau betul kita biasanya bila dia dah go ni kena balik senang lah. Ambil dia naik. Cycle je pergi. Cycle. Kisah mesti. Bila kena attack mesti ni. Orang. Bila counter baru buat betul. Lagi ni. Cycle je atas. Go, Dapat go, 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 go,
Tapi tak join tak press. Umar tengah ada. Jangan ni sangat. Baiklah. Umar tak ada. Aku ada. Aku ada. Aku ada. Fan, aku ada Fan. Okey, jap, jap. Cun. Jap. Jap. Aku turun dulu. Aku nak turun lagi. Jap. Weh, dekat aku nak pergi. Eh, kisah dah ni, kisah dah ni. Weh, jauh tu. Turi. Tanduk. Eh, go. Sorang je pergi, Alamak, mana bunyi ni? Okay, drop. Oh my god. Dot. Lagi. Aku ada fun. Aku boleh. Okay. No rushing. Not bad. Alah, okay. Good idea kata. No rushing, wey. Come on. Kita leading. Okay, dapat. Go. Check player. Boleh patah balik. Boleh. Belakang pendek. Okay. No. Cantik. Ketik. Jangan keluar. Aku tak ada game. Jangan leak game gila tu. Baik, sial. Bodoh dah gua.
Macam dah menang liga tu. Baik, baik, baik. Mangat tu nak, mangat. Dia ada passion, dia ada passion lah. Okay, okay, baik, baik. Minta, minta. Baiklah, Faris. Hei, Faris, baiklah. Fih, ramai tengok live ni. Kau main live kat mana? Ada YouTube ke apa tu? YouTube, YouTube. YouTube. Pun dah IG tadi. Kena tak play rating. Kau tengok play rating masing-masing. Haa. Tengok play rating tekan. Ambil gambar. Tengok kan. Dekat performance. Performance. Dekat mana? Okay. Tengok performance. Tak kena gambar tu. Gambar kau. Performance. Oh. Haa. Ni kita gambar ni. Okay, okay. Haa, ambil gambar tu. Hantar group. Oh, yeah. Masih mati. Ni nak masuk statik. Ipan buat nanti dalam liga dia record satu gol. Yang ni saya ada gol. Ada di sini. Ipan tak tunggu, guys. Sumpah lah. Sumpah lah. Kau tak gambar kau muka kau apa? Bodoh lah, Syed. Eh, aku salah gambar pula. Bodoh lah kau. Kau mahal lah si. Si mahal lah si. Dili si. Mak malu. Eh, boleh buat ke? Hahaha. Haji, dah tengok pas aku 100% tu. Apa dia ni? Dah boleh ke? Dah keluar, dah boleh keluar. Dah ambil rumah keluar. Buat lah si. Eh, alat rakam Go Ifan ni. Bodoh. Bin, asal gambar kau rosak, Bin? Biasalah, TV murah. Tapi kau boleh baca kan? Baik, baik, baik guys, baik guys. Di mata. Asal rating kau tinggi pada aku, Bin? Mak tu. Hama gila lah kau punya. Aku 7.4. Oh, aku. Aku apa? Aku ada, ada, ada. Aduh, Ubi, patutlah. Ni, ini kalau dapat TV sedap ni, kau pun perform tu. Kau tengok TV dia. Bin. Kau kenapa rating kau tinggi sangat ni, Bin? Lagi tinggi pada aku tu. 3 poin. Baik, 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 baik. Baik, baik, baik. First win. Kita control possession, has more chance. Aduh, sebut pun dah tak betul lah. Dia lah, yang aku tak betul kan. Yeah, yeah, we have more chance. Aduh. Asal delete Mat Roshi, asal delete tu. We had no job. Hahaha. Tengok pating aku tu, selama 1% no. Oi, 13 players online. Aduh, tadi kalau corner tu dapat go, baik je. Eh, corner macam mana cakap? Aku rasa, aku rasa yang lain kena pergi ke depan. Macam ikut Azim kan. Belakang pun biar Azim. Ikut lah, kalau keeper AI boleh je ikut. Baik lah. Tak, yang penting shoot. Haa, penting shooting. At least bola tu muntah. Kita ni tu, diorang susah tu nak tebuk kita. Baik tu. Mental penting tu. Mental tu, diorang susah kita nak tebuk. Eh, aku rasa maintain lah position ni. Biar. Kau 4-2-3-1 ni kena. Tak. Depends lah. Kalau aku tak tahu hasil lepas ni macam ni. Wah, tu. Depend pada team. Mana Faris tak masuk? Eh, main tu. Tengah sendap tu. Tak, ni bukan ni. Liga pukul 12 kan? 11.30. 11.30. Okey, 11.30. Okey, 11.30. After game ni pun ada 1 minit.
Main, possess je tu, main possess memang kita boleh create chances lah. Ya. Baby nanti mak ni, Robin yang botak negro tu, dia selalu pusing-pusing tu. Ya tak, mana lawan Nadim tu? Tu dia lain kan? Tak, bukan, bukan. Ni team lain lah. Depan ni team lain. Tak, jatuh team lain. Team lain. Oh, dia sekali je? Kau sekolah tak? Macam ni gak? Macam ni gak? Kau sekolah tak si? Kiranya away tu nanti ya, nambah lagi ya. Sekolah tak? Ya. Kau faham tak, Bin? Kau sekolah tak? Oh, si opposition 8. Aku banyak turun, aku banyak turun. Dia akan naik atas. Dia support defense. Baik, Ajit. Aku limit bulat lah, bulat garisan tu lah. Gila. Mampus tau. Come on guys. Hey, next game kau berapa? 3 minit lagi. 11 minit. Lagi 3 minit. Ya, aku dah tengah. Pekak kau. Hahaha. Aduh. Siapa? Siapa? Jangan jawab. Babi lah, macam ludah je. Apa? Ludah. Aduh. Naik. Game apa? Sorry. Kalau game sekarang, aku keluar lah. Asal? Ha? Ha? Apa dia? Asal? Hapus kau, Vin. Takkan kena hanam dulu. Abis cik. Tengah TV ni. TV apa lah? Tak, Bin, belilah TV. Masuk, naik. Konsep bola, jangan main banyak chatting. Baiklah, Bin. Ada ruang chatting lah. Bila. Nak jaga mana? Jawab dulu soalan aku, bila? Siapa? Annoying babi. Duduk dalam bulat lah, buat kerja senang tu. Baiklah, Bi. Guys, second game. Maintain macam tadi. Maintain je, guys. Takut. Dah tackle kek ni. Ya, aku 10 hidup tak pernah dapat kat kuning tu. Gol dia pelan macam. Baju si smoke ya. Cantik baru ni, boleh. Gameplay dia macam mana? Jangan buka video tu, main je. Tak, main dulu. Kena main lah. Kena main lah. Tak pula, tak pernah lagi. Tak baca lagi mainan ni. Lagi, tak pasal bagi aku tengok dia play game doang. Nanti aku tahu lah. Siapa guna internet ni lag tu? Aduh, time ni pula. Why?
Sial, tinggi babi dia. Aku dah kata lah. Oh, tinggi gila tu dia, landak dayak ni. Tak lah, otak dia landak ni. Jadi nampak lah. Tinggi gila tu. Fan, aku ada fan. Divesh. Eh tu kuma ni. Dapat lagi sih, dapat lagi tu. Yes, yes. Eh dia dia. Ada di dengan. Cek masak, masak. Fuh. Divesh,
Tak boleh, lambat. Kalau dia orang corner, duduk je tiga orang dah tu. Haa, duduk tiga orang tu. Keeper naik jaga kat yang panjang tu. Tak naik tak apa, ini tiga orang. Dia memang akan target ini. Ada dua orang tu. Dua orang tu. Kalau boleh, lima orang, lima orang siap. Besar kan? Tapi kita advantage. Kalau kau terupas macam tadi tu, memang advantage lah. Macam mana? Just terupas macam tadi. Haa, advantage tu. Dia berat. Betul. Tapi kalau boleh try logo tak try tu, boleh makan ni pada ni.
Dekat dia ni. Oh, wow, left back ada. Lelah, lelah, lelah. Okey, okey, okey. Depan terus, depan terus. Alah. Main simple je weh, kau main weh. Kau lepas dia tu. Kau jangan tackle je. Hei, main masa. Weh, dia buang masa ni, dia buang masa ni. Dia buang masa, Jameson. Tiga orang dalam tu. Baik. Tiga orang. Jangan tahu, kosong. Kita ada. Ini, boleh. Kita boleh buat. Kuma tengah balik dia. Tengah je Kuma. Babi tak fall, sial. Ui, tak boleh dia scam dua referee ni. FIFA ni. Bodoh lah FIFA ni. Go, Fan. Kuma tengok, itu ball. Eh, lari siapa tu? Mekanik. Wah, baik. Lagi, boleh. Satu lagi. Kita Ini kiri tu. Pak, ada. Pak, aku ada. Baiklah. Tengah-tengah korang. Belakang ada, Pak. Yang kantor, ada orang tu. Aduh, masa tak. Eh, ambil ni dorang. Ada dorang ke? Dorang je. Kamu jangan miss. Dorang je. Opak. Baik. Weh, jangan kantor ni. Jangan main banyak tu. Clear. Lelek, boleh betul lah. Okay, Tak boleh betul ni. Alright. Okay, next one. Woo! Good idea. Alamak, nampak dia raja. Ikut dapat dia. Eh, tengah. Okay, gang. Bola ni tak ada. Kuma. Go wise. Sorang je pergi. Orang. Weh, tak siap. Lala. Weh, apa yang duk? Ada benda ni, Aku tak nak. Push. Ayah, okay. Jangan keluar, kita tak boleh cross. Boleh. Kamu ni. Babi lah keeper ni.
Bodoh. Bodoh saya keeper. Lagi lah keeper lah memek bodoh. Baru lah betul. Lagi lah keeper. Baik tu kita main sumpah tu. Sampai dah dah okey tu. Yang buat tak gambar lagi. Tak gambar lagi. Babi betul. Masalahnya Mubin kan. Mubin kantil tu. Tak download gambar lagi dah nampak dah buruk dia. Aduh, sialah. Ye Mubin, eh sayang kau lah. Bila? Aduh. Gol daripada gol tanduk. Gol keeper bodoh. Kita ni bukan lawa ni. Tak apa, apa anggap je 2-1 tadi kan. Eh, sialah. Bukan dengan baik oleh Sanjeev, later send gambar ni. Memang nak.
issue tu. Kita boleh jadi issue. Apa? Kalau pasal asal tangan je pun. Aku mah aku hari. Habis TV moving tu tak nak jadi issue. Kau dia ke? Kau boleh tolong lah. Bobby bukannya kacau gameplay pun bodoh sial. Okay, game bila lagi? Dia tak ada Isnin je. So Faris tak main lah nanti ya? Boleh lah, tak pernah sampai dia main lah. Besok kita dah. Ni dah boleh go lah kan? Boleh go. Kau tu captain. Adik kau tak ada ni Mesh? Dia makan jap. Dia masuk je keeper. Tak boleh defense nak pressure keeper. Kalau kita full team. Tapi gue dah lawa tu hari. Ah butuh lah lawa. Gue kita ke apa? Lah tadi bodoh takkan gue enemy. Apa yang tak buat bodoh dan aku tak ada. Oh bodoh. Jangan lupa baru ambil. Okey Abi, kalau tadi kalau serang kau naik tak apa lah, biar betul. Tak, tadi kita yang last tu jojoh lah lah, padahal semua boleh delete tu. Kita selalu macam tu tu. Tak lah, attack semua dah naik, memang tinggal asyik punya tu. Aku target seri ni tu yang aku clear tu. Ya. Tak, tak clear clear apa, tak ada hal. Kadang kita dah rushing kau pun tak kejar pula. Nak attack tu macam ingat kita boleh buat apa. Kita bukannya ada buat mistake pun tu. Gol macam tu aduh. Dendam dekat malam. Rindu tu malam. Baik geng. Terbaik ada. So game tadi 8-1. Apa yang 8-1 tu? Rating aku tu. Oh. Itu baik Sanji. Second game pisah. Alah. Itu memang sedap tu. True. Yeah. Shoot. Bye. Bye. Baik. Kalau boleh sikit. Orang nak rumah. Dia pendek. Oh. Aku Ibrahim.
Baik bin, atas bin. Baik bin, bin. Alah. Itu baik tak bayar bin. Jadi baik tak bayar. Baik tak bayar. Kau boleh. Oh, boleh. Alah, apa yang dia tahan lagi? Katik punya ni penalti memang kat, Katik no. Takkan receive je. Oh, Katik no the glitch. Tua. Dah. Boleh boleh aku nak boleh. Itu punya glitch.
Pulang yang dia aku buat eh. Aduh, glitch. Mundur gambar. Fon. Ketik itu. Eh silap. Salih Fon je kat situ. Rindu aku ke? Alamak. Aku tertengkau ni. Baik baik. Eh mana aku? Mana? Cantik. Weh pergi balik center back. Mana center back? Hilang. Ha Fon. Kau ada Fan? Alamak. Kau jauh. Ui, aku dah lari lukat. Lagi. Sampai jaga peyi dia panjang. Peyi dia panjang tu. Kaki pun panjang sial. Dia kerja ni, dia ni dia apa? Poacher. Target man dia ada. Tu lah tu. Ui. Di mana aku siap? Bukan. Kau. Dia ambil. Kek ambil. Yelah, masa dia nak ambil kau nak buka lah. Kau jangan pergi pasang apa. Haa. Apa? Retry Van? Aduh. Sini. Nak juga. Hei, aku ada. Ah. Bin. Baik, Bin. Ui, baiklah. Alah. Baiklah. Member kau ada tak? Kenapa nak main dengan tadi? Nanti aku tanya dah. Babi tak red card. Mereka. Diorang tak red card gitu je. Baiklah Farif. Divash. Eh, apa kemah? Oh, gol. Oh, gol. Yeah! Alah, babi. Kanta. Begini. Luar. Luar pun, babi. Ui. Aku kena imbahan lah. Wow. Kau tengah bulat ke apa tu? Ya tu. Aku ingat dah clear tadi. Betapa. Kompek. Buang. Nice. Oh Allah. Ui. Aku tekan tu. Pendek betul tau. Kenapa kamu boleh pendek sekarang ni? Aduh. Boleh abang, kita nak pension ni bang.
Bagi aku beri. Tukar. Dim, oh, yo. Depan aku ada ban. Bapak tinggi gila bola. Kiran. Ah, gol, gol lah, gol lah. Gol, gol, gol. Gol! Lai gol lagi, gol lagi. Ala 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 ala. Ala. Oh, bin, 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 aku buat buang, aku buang. Aku buang, aku buang, aku buang. Ui. Ui, baik di best. Tutup, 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 tutup. Ambil kau. Oi, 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 oi. Blah, blah, blah. Baik, Bin. Bin, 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 bin. Baiklah, Bin. Alah. Outside tu. Bongkau kan. Ya, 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 ya. Again. Weh, bengar ni, geram ni, aku geram ni. Demi landak, demi landak. Demi landak. Ya. Tak guna. Ya. Baiklah Zing. Yeah. Yeah. Tak itu tak ya. Alamak. Alamak. Wei wei apa lu? Wei. Anak nak bunuh dah. Anggap dia yang striker ini landak. Ya. Alamak, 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 alamak. Babi ref. Aku tengok. Awal Amin. Ye. Ambil kau. Ambil kau 5 tu bagi. Kau tu pinching lah tu. Ni ada ni. Ha, on jeli ni. Ya, gantung. Tu tu orang tu ada pi memang dia tak balas lagi. Oh, ya ke? Oh, di tengah strike. Oh. Nak tunggu ke? Kita agak menunggu lama kan. Masak nyegi depan. Ah, ada round dia. Okey, second up. Eh, hey, Bin, kau tak ada gambar performance tu, Bin. Siapa? Eh, siapa tadi hantar gambar muka? Apa kelakar kan? Proceed. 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 Tapi, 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 tak kisah, tapi, tapi, tapi nanti. Eh, keluar, keluar, keluar guys, keluar guys. Shit, tak keluar. Paling first lah tu. Tak, ni baik hantar gambar orang ni kalau hantar muka dia ni. Aku dia je kau. Yesik je. Okey lah, aku rasa kena buat cantu lah boleh menang. Tak apa. Mampus kau. Ajak adik you join lagi best. Adik siapa ni dah tahu. Ah, ya, ya, ya. Lebih baik kau tak selfie gambar kau botak ni. Hahaha.
lambat lagi lah. Saya masuk dulu. Series of Kingdoms. Kalau kita menang liga nanti sponsor pun pergi dia. Boleh, boleh, boleh. Mampu tak nak aku sponsor dia. Mampu dia. Hei, nak main liga lagi satu lah? Haa, malam satu. Korang? Tak boleh lagi. Berapa minit sih kalau ada friendly? Zim, ada orang lain ajak Zim? Ya. Jangan ajak now. Now? Tak, tak.